rasa, deras jantungku terisi dengan nada-nada yang lesa, meyakinkanku adanya cinta tapi tak pernah terang. Masihkah dirimu mendiamkan cinta? Percaya kepadaku. Cinta, cinta ku tiada ganti, hilang tanpa kau sadari. Cinta ku hanya untuk kamu, kamu. Manalah kau pergi ni Fazli oi. Takkanlah kau hilang macam tu je kat dalam Malaysia ni. Susah hati akulah. Ni kali kau nak hilang, bagi tahu. SMS ke, BB ke, apa-apa ke. Ha, call surprise ke. Surprise! Semal. Ya Allah! Inspector! Inspector Syobana! Oh my God! Inspector? Kenapa Inspector cari saya? Saya tak ada buat salah, Inspector. Saya tak ada bunuh orang pun, Inspector. Kerja saya menyiasat, Inspector. Bukan bunuh orang. Kenapa Inspector cakap saya? Cuba, tell me, you tell me. Oh, nervous ni. Nervous, cakap. Woi! Dah, dodol. Diam, senyap. Aku cuma nak tahu tentang kes kematian Encik Azman daripada Cosmo Group. Aku rasa kau kenal dia, kan? Boleh tolong aku tak? Siapa Encik Azman tu? Saya tak kenal. Mana saya tahu Encik Azman tu siapa? Muka dia pun saya tak tahu, Inspector. Are you sure about that? I'm very, very sure. Yes, of course. Tapi, bos kau Cik Fazli kenal dengan mangsa, kan? Yelah. Memanglah dia kenal. Tapi, Inspector, apa kena-mengena Cik Azman dengan bos saya? Dia bukannya jahat tau, Inspector. Inspector, bos saya baik. Inspector. Mintaku, cuma jangan pergi. Ku tak bisa berat. You sakit tu, I bawa you balik sini. You dukung I ke? Tak adalah, you terbang sini sama ke sini. Tapi you rest, I pergi panggil dengan doktor sekarang. Tak payah, tak payah. Tak payahlah nak buat skor semua, I okay. Sakit biasa je ni, I demam. Sure. Okay, I tunggu orang pergi masakkan bubur ke apa. You tidur dulu, apa-apa, you just call me, okay? I miss you, sayang. I miss you too. Sometimes I feel like I can't live without you. Hidup I tanpa you tak bermakna, sayang. You are my soulmate, tahu tak? You are forever and always. You tahu kan, hidup tanpa soulmate, jiwa rasa kosong. That's how I feel. Tak ada apa dalam dunia ni akan kekal, Cik Hani. Just look at the sky. Bentuk awan tu takkan kekal. Dia akan berubah.
okay? Dan kalau kita fikirkan betul-betul, every second awan tu akan berubah dan dia akan membentuk satu awan yang sangat cantik. Dan awan yang cantik itu akan pergi dan datang. It's really up to us to seize the moment and appreciate the beauty. Tapi you bukan awan. You are my boyfriend, my fiancé. And we could have been married. Mama! Eh, ni anak siapa ni? Cute-nya. Anak Mama lah. Anak kita lah kalau kita kahwin. Sayang, this dream is getting weirder and weirder, okay? Oh, sayang, this is what I want. I wish our life would have been like this. You know, macam tak ada anak yang comel, tak bahagia macam ni. Well, we can. What do you mean, we can? You dah tak ada, sayang. Tiani? Apa? Eh, Mama. Mami. Puan demam. I know. Imran bagi tahu Mami tadi. Panas badan Tihar ni. Bangun cepat. Mana dia? Dekat bawah tengah masak bubur untuk Tihar. Kejap lagi siaplah tu. Bangun. You have to get yourself a cold shower. Nanti you feel better. Oh, sejuk. You kena mandi. Trust me. Bangun cepat. Bangun, mandi, tukar baju, makan ubat. Besok tak payah pergi kerja lah. Hah? No, Mami. Orang ada banyak kerja kat office. I can't do that. Besok biar Mami je yang pergi office. Let me settle things that needs to be settled. Okay? I know Cosmo Group better than you, remember? Bangun cepat. Okay. But, Mami, but... Apa lagi? Habis orang nak buat apa kat rumah kau tak pergi kerja? Rehatlah, Tiha. Tiha kan demam. Takkan Mami nak suruh Tiha organize pesta muda-mudi pula kat rumah ni, kan? Bangun cepat. Tiha, bangun. Okey. The point is, apa hubungan Cik Fazli dengan Cik Azman, ha? Sebab daripada rakaman CCTV tu, aku nampak diorang keluar daripada bangunan tu macam bertengkar. There is something wrong there, kan? Agaknya diorang ni cerita pasal ni kot, bini-bini bergaduh, meluah perasaan agaknya. Inspektor salah faham ni. Eh, kau tak payah nak buat-buat macam kau nak sembunyi something dengan aku lah. Saya memang tak tahu, Inspektor. Saya cakap yang betul. Ha, sebab maklumlah, Inspektor kan polis. Saya mesti tak boleh menipu polis. Saya cakap betul. Kalau saya tahu, saya bagi tahu Inspektor. Ha, memang saya tak tahu langsung. Saya tak tahu pun pasal Encik Azman ke, pasal Encik Fazli hilang ke apa. Saya tak tahu. Kau ada nombor telefon aku lagi tak? Ada. Aku nak kau tolong aku cepat-cepat bagi tahu kat mana lokasi Encik Fazli berada sekarang. Sebab aku nak dia tolong aku untuk menyiasat kes ni. Can you do that for me, Cik Katrina? Untuk inspektor apa saja boleh, semua boleh lah. Saya memang boleh menolong. Apa yang boleh? Boleh lah, boleh. Alah, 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 alah. Alah, inspektor ni pandai bergurau lah. Memanglah boleh. Alah, boleh. Alah. Imran, you ni susah aje. Tak susah pun. Dulu masa arwah Mamam sakit, asal lu masakkan dia bubur ni. Bisa macam arwah Papa. Dulu masa arwah Mama sakit, arwah Papa selalu buat bubur macam ni. Makan. Besok kalau makin melarat demam ni, kita pergi klinik, ya?
Benda tu yang paling saya benci sekali, sis. Bukannya seorang tak suka pergi jumpa doktor. Saya pun tak suka juga. Tapi kalau demam yang makin melagat, kena nak pergi ke klinik. Pergi sini cakap kan, kau punya banyak kerja. Kan? Nah, ambil lagi. Maaf, saya enggak perasan Cik sudah bangun. Saya enggak cuti hari ini. Cik Imran suruh saya berehat sebentar. Dia memasak di dapur katanya. Lah, dia masak lagi kan hari ini? Iya, kan bagus dapat suami gitu. Yang kali tak payah suruh masak-masak lah, Bik. Kenapa? Tak enak? Tak adalah. Cuma saya rasa macam tak selesa kalau dia buat kerja-kerja yang patutnya isteri buat. Oh, ya. Bibi faham, faham. Eh, bangun dah. Berapa tu? Jom, Bik, makan sekali. Ini kena rest lagi ni. Rest lagi? Tak nak lah. Dah lama sangat ni rehat. Saya tak biasalah rehat lama macam ni. Bosan tahu tak? Dah. You breakfast sekarang. Lepas ni, I bawa you ke klinik. Ya, harus. Kalau tidak, nanti sakitnya melarat teruk sebentar nanti. Nih, Bibi cari ubatnya, ya. Bibi, Mami mana? Maminya tu dah keluar. Pergi gym lah tu. Enggak, dia pergi kerja. Oh, lupa pula Mami ada beritahu saya. I think you should leave all the office matter pada your mom about Cosmo Group. Dia lebih arif kot. You need a rest. Imran, I never asked for your opinion regarding of this matter. Lainlah kalau you Azman. His opinion is valid because he's qualified. Apa yang you tahu tentang syarikat Papa yang nak nasihat saya? Huh? Sorry. I think something is not right here. You are not the same person that I used to know. You rasa you qualified ke nak handle Cosmo Group? Masa you belajar kat London, degree apa you belajar? Philosophy. Philosophy? Right. Okay, so dengan degree philosophy tu, you rasa you boleh handle a very big company. You can do business management, office management. What do you know about economy? Hello, I can learn. So do I. Faham. You masak ke ni? Takkan kucing nak. Sedap. Thank you. I mean, whatever. Here's a story from my sweet diary.
control my body. Feel so very comfortable. So good like a woman should. When you ask me to put my trust in you, and you make me do the sweetest things for you. When you drop my heart. Hello, Tini. Yang offer letter tu dekat dalam file pink ni kan? Betul. Oh, okey, nanti I check eh. Thank you. Suraya ni, I kena serahkan dokumen ni pada Tan Sri. Pas kat I je. Eh, tak boleh sebab I kena serahkan secara personal. It's a confidential finance document. Tan Sri bukan ada pun. I think he'll be here in 10 minutes time macam tu kalau tak silap I lah. Never mind. Dia suruh saya tunggu nanti. Dia cakap dia suruh saya tunggu sampai dia balik office. Oh. In that case, okay. Masuklah. Okay. Hai, iyalah pula ni. Cosmo Group? Yes, Tan Sri. He's here now waiting for you. Oh, tell him you'll be late. Okay, I will. Okay, Tan Sri. Have a good day. Bye. Sorry. I saja duduk tak bersih Tan Sri sebab saya saja aja. Amboi, beraninya you. Alah, bukan Tan Sri tahu pun. Okey, I akan bagi tahu Tan Sri pasal ni. Eh, please don't, please. Tahu takut. Just don't do that again. Alright, I promise I won't. Tan Sri baru je call I tadi, dia cakap dia tak masuk office because he be having lunch with our Prime Minister dekat Putrajaya. So, dia suruh you tinggal je dokumen ni dekat atas meja dia. Oh ya? Okey. Azman? Yes. You nampak ambitious kan? I rasa Tan Sri pun dah mula percaya dekat you. Yeah, I know. I like men with drive and ambition. You probably heading somewhere with that. Hopefully, insyaAllah. Takkan I nak cakap tipu pula. Memang I selalu sibuk. Memang masa I memang 24 jam dengan Tan Sri Abu Bakar je. Balik-balik Tan Sri Abu Bakar. Kalau you asyik busy dengan dia je. Baik you kan dengan dia je. He's my boss lah. Why not, Suraya? He's one of the richest men in Malaysia, okay? Tak. Sebab I believe in love. Hello? Love tu tak boleh beli Bentley, tak boleh pergi Paris, okay? Hey. Who's that? Cosmo Group punya finance manager. Oh, so young. Hello, Datin. I call Datuk sekarang. That's it. Stop. Kita fokus kat Tan Sri Abu Bakar, okey? Jangan fokus kat dia. Itu hati Suraya kan? Suraya. You rasa kan? Dia ada boyfriend tak? Kenapa tiba-tiba tanya soalan macam tu? Yelah, I tak pernah nampak dengan boyfriend dia pun. Entah. You mean dia lesbian? No, you silly. I mean, Datin ada boyfriend. Maybe someone dekat office tapi kita tak tahu. Tak adalah. Dia bukannya perempuan jenis macam tu lah. Wah, bukan main lagi. Sejak bila pula you tahu dia jenis wanita macam mana? After knowing you, I dapat tahu macam-macam lah pasal perempuan. Yeah, right. You don't know me. I know you, Tihani. So predictable. Ha ha ha. Are you sure about that? Yeah, I'm very sure. In fact, you nak kenalkan Suraya dengan... Papa! Oh, God. You fikir benda yang sama juga ke? You nak cakap apa kan? Yeah. Your dad. Your dad
kata kau tengah papa kan dalam musim ke. So, you lah yang mengelapar masa dekat Universiti Studio dulu. Lari daripada Hart kan? Siti, masuk kejap. Why? Cuk minum pun. Saya bukan nak air. Ini saya nak tanya, macam mana semua fal-fal samudera biru boleh ada atas meja ni? Cik Tihani yang minta. Kenapa dia nak tengok semua fal-fal ni? Dia bukan faham satu pun. Dia kata dia nak study. Kenapa samudera biru menjadi pilihan utama? Projek-projek yang dikendalikan oleh Cosmo Group. Can you do me a favor? Boleh, Puan. Next time, kalau Cik Tihani minta semua fail daripada Samudra Biru, you just tell her you don't know where to find it. Tapi dia kan CEO company. Siti, listen here. When she comes to her senses, dia akan letak jawatan sebagai CEO kat syarikat ni. Dan dia akan balik bekerja dekat kedai kesayangan dia tu. Kemudian, I akan take over company ni sebagai CEO syarikat. You masih lagi nak lawan perintah I ke? Knowing all of this will eventually take place one day? Tidak, Puan Sri. Good. Well, you kena tahu dengan siapa you nak setia. You will be fairly rewarded. Go. Tak ada. Ni apa adik, saya nak bagi tahu saya bukan Kak Ani, saya Bonnie. Kau Kak Ani? Bonnie. Macam mana? Rasanya kat sini. Betul. Tak silap aku kat sini. Aku perasan. Sini ke kat mana? Ha, memang betul. Inilah budaknya. Ni, Adam. Adam. Sini. Ha, betul lah. Kalau aku dah panggil dia nampak tu pun paman. Ni betul lah. Ni Adam kan? Ya, saya. Fazli ada contact you all tak? Abang Fazli dah lamalah tak contact saya. Biasanya setiap bulan dia akan bank in kat akaun saya duit. Tapi bulan ni langsung tak ada. Duit top up pun saya tak dapat lagi bulan ni. Alah, cian-ciannya. Duit top up pun tak ada. Tak ada langsung eh. Ada. Ni. This is my card. Mana card saya ni? Ha. This is my card. Kalau Fazli ada kontak dengan you all, please call me, okay? Cepat-cepat tau. Oh, lupa kau tak ada duit kan? Nak ambil RM50 ni. Kak, RM50 je. Ni SMS, Twitter, Facebook bagai seminggu pun belum tentu cukup. Ambul sedapnya mulut kau. Kau nampak tak ni jalan tadi? Kalau aku sagat muka kau kat sini, orang dah bagi banyak bunyi pula kau eh. Orang bagi betes, betes ke paha. Orang bagi seorang. Kenapa you ambil MC sampai 2 hari? Saja je. Saya tengok banyak sangat MC tak berusik. Selamba je ambil MC. I nak you rest.
Ya Allah, saya dah beratus kali ya cakap dengan saya, suruh rest. Saya tahulah. Kalau saya kena bagi tahu you benda tu beribu-ribu kali pun, I will. Because I memang nak you rest, faham? Ya, but I'm bored staying at home. Habis tu you nak apa? You nak pergi lepak taman burung, nak pergi tengok wayang? Tak salah kan? Memanglah tak salah, tapi... Bye-bye! Oh, hi! Popoy? Siapa tu? Sekejap. Lama tak jumpa. Mami rindu kat Boboi. Ya ke? Boboi buat apa sekarang? Tak buat apa-apa. Tak buat apa-apa? Budak tu klien baru Boboi ke? Tak. Boboi jadi bodyguard dia. Jadi bodyguard dia? Bestnya! Ni, dengan dia dah, apa ni? Tu, kontrak. Whatever lah. Yang penting kan, Mami kena jumpa Bobo dalam masa yang terdekat tau. Sebab Mami rindukan belayan Bobo. Bobo busy lah. Tak pelah, Bobo kena pergi kan. Nanti kita jumpa lagi, eh. Mami pergi dulu, eh. Okay. Mami pergi dulu. Bye, Bobo. Bye. Sorry. Siapa tu? Kawan lama? Okey. Jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak. Jemputlah masuk. Syuri sihat? Sihat? Kakak dari mana? Daripada office. Terima kasih sebab you tolong bawa air pergi ni. I harap tak merusakkan you lah. Dah jadi tanggungjawab I? Tanggungjawab you sebagai? Tanggungjawab sebagai seorang suami. You tu cuma suami kontrak I, tak lebih daripada tu, Imran. Yes, I know. Ramai orang yang dah kahwin. Tapi hati dekat tempat lain. I know that too, actually. Apa gunanya kalau kita kahwin kalau tak setia? Mungkin pasal nak kahwin lagi satu. What do you mean by that? Orang kalau nak kahwin dua, dalam tempoh dia nak kenal second wife dia tu, dia dah dikira curang, kan? Yeah, but all forgiven after si suami berkahwin lain, kan? Mak I dulu, dia tak nak dimadukan. That's why dia minta my dad ceraikan dia. Your mom must be a strong woman to do that. Oh, yes, she was. Bukan senang nak jadi ibu tunggal. I tahu. I pun rasa macam I ni ibu tunggal sekarang. Mengarutlah. You nak kucing tak ada. Hey, my business is my baby, what? That's a big baby, you know, macam... The only baby yang ada adalah Cosmo Group. Hey, it's very big. Ni lah, pasal Mami. There must be a reason kenapa Papa tarik balik wasiat tu kan? Tante Mami ada sekian dengan orang lain tak? Tahu. Kenapa you sayangkan sangat Azman, eh? Kenapa pula tiba-tiba you nak ambil tahu pula ni? Saja je nak tahu because I tengok you tak boleh lose grip pada Azman. Sebab in some ways, he reminds me of Papa. Ramai orang cakap perempuan ni kalau cari pakar suami, kalau boleh biarlah sama dengan bapa dia sendiri. Dan benda itu memang betul pun. Dan Papa pun sendiri cakap yang Azman reminds him of his younger self. That's what he said. What I know is that the opposite attracts. Maybe. For some people, but definitely not me. I will love Azman till the day I die. Yelah, tapi takkan you nak sayang orang yang dah mati sampai mati juga? Kalau you dah takdirkan bertemu dengan orang baru, macam mana? Pada masa ni, tak nak fikir apa-apalah. Yang penting sekali, I nak fikir Cosmo Group je. Sampai Cosmo Group dah settle, baru fikir benda lain. Kak, Untuk minum? Sini
sini. Tak apa. Terima kasih. Kak. Ya? Sebenarnya Seri nak tanya lah. Nak tanya apa? Sejak kebelakangan ni kan, Abang Imran jarang baliklah. Dah lebih seminggu dia tak balik. Dia kerja apa untuk akak sampai dia tak ada masa nak tengok Seri? Dia kan jadi bodyguard anak kakak. Lagipun baru-baru ni anak tiri kakak tu masuk hospital. So, dia kena ulang-aliklah. Siapa nama anak tiri akak tu? Tihani. Mesti akak baik kan dengan Tihani tu? Tihani? Tihani dengan kakak macam kawan. Yalah, selalu kalau kita dengar cerita pasal mak tiri mesti jahat je kan? Tak adalah. Tak semua mak tiri macam tu kan? Seri perasa kak ni baik. Ya ke? Kak, kejap ada orang datang nak buat kacau. Seri. Tak apa, Seri duduk sini. Biar kakak bertengok. Imran! Kakak! Mana Imran ni? Kakak okey ke? Okey. Lepas ni Seri tak payah risau lagi. Diorang takkan datang sini buat bising. Okey? Kakak buat apa dengan diorang? Kakak dah selesai dah semua utang-utang abang. Kakak tak patut buat macam tu. Tak payah. Tak apa sayang. Kakak ikhlas. Ya? Yeah? Terima kasih, Kak. Sama-sama. Terima kasih, Seri. Oh my god. I tengah duduk pun sibuk. Tak boleh bersenang lena telefon ni berbunyi-bunyi. Hello. Hello Kak, Adam ni. Adam. Adam. Oh, Adam. Hey, Adam. Fazli ada contact you tak? Tak ada, tapi saya nak kena jumpa akak ni, ada benda penting saya nak bagi tahu. Alah, tak payahlah jumpa-jumpa, Dik. Cakap je kat telefon, susah sangat ke? Tak boleh Kak. Kita kena jumpa juga. Kau ni semuanya tak boleh. Kenapa? Kredit kau habis ke apa? Top up ni kali kau nak telefon. Bukan pasal tu. Pasal benda ni kena jumpa depan-depan baru saya boleh bagi tahu. Sebab benda ni penting tak? Okeylah. Kat mana? Imran mana, Bik? Ada di luar tengah nonton TV. Oh, okey. Esok tak esok dia masak eh? Kenapa? Kan masaknya enak. Baby, sedap-sedap macam mana pun dia masak, dia tetap kena keluar pada rumah ni. Kecuali kalau saya suruh dia jatuhkan masak rumah ni, okeylah. Sukalah tu. Mestilah suka. Siapa bilang tak suka? Kalau ada tukang masak yang gantikan bibi di dapur. Dahlah, Bik. Saya nak tidur dulu. Iya. Good night. Bye. Cantik kan tempat ni? It's our favorite place. You selalu bawa datang sini, kan? Bet when I'm still alive. Yep. So how's things between you and Imran? Imran? Apa kena dia dengan kita? He is your husband after all. Suami atas kertas je sayang. Don't worry. I masih lagi setia dekat you. You have to move on, Danny. He's a nice guy. Why don't you give him a chance? Yeah, dia memang baik. But the thing is, I don't want to move on, sayang.
Kenapa pula? Because I still love you. Tapi kita tak boleh macam ni selama-lamanya, kan? I nak macam ni. Telah menangis. Pasti suatu hari nanti. Yo. Kau akan kehilanganku. Cinta tak bermakna kita harus selamanya bersama. Kenapa you cakap macam ni, sayang? You nak pergi ke? Is that what you trying to tell me? Rasa apa yang you buat is not good for you. Not to mention it's not healthy. Tak agak dah. Mesti ingat lama I jadi gila, kan? I didn't say that. Tapi yelah. I'm no longer with you. Sayang, you ada apa? Ni sekarang you muncul dalam mimpi I, kan? Tapi you tak boleh hidup dalam dunia mimpi you selama-lamanya, kan? So what you want me to do, sayang? I just want you to be happy. I am happy. Serious, I happy sangat-sangat, okay? No, jangan tipu I. I know about you more than you do, okay? Fantasimu, sayang? Reality. Ya, Dek. Eh, kenapa ni gambar pecah kat bawah ni? Gambar? Jangan tu. Tak, gambar. Tak apa, you duduk atas ni. Tak payah ambil, kan? Bibi? Ya, sebentar. Aduh, kenapa ini? Ah, tak apa, Bik. Saya boleh handle sini. Oh, Bik, itu lah. Tidur ke apa? It's okay, B.I. Sana kan? Ya. Yeah. Who's that? It's me, Azman. No way. You're supposed to be dead. Thank you.
cinta.